Bocor. Bicu. Takkan lupa. Apa? Papa. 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 Dari mana tu itu anak kecil? Kau bawa ke sari ya, mana? Kita ni lah artis tayang yang lain. Ngediri pasti lah. Papa. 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 Mambal tarik pun. Papa. Nanti lagi. Papa. Papa. Mimo papa. Ayusin mo. Papa. Papa nabi. Papa. Papa. Ano kubukan lang ano? Papa. Ano kubukan lang ano?